Selamat datang ke Hobi Lukis. Hari ini kita akan belajar untuk melukis lembu. Sebelum itu, sila like, subscribe dan komen. Hari ni kita nak lukis lembu. Mula-mula kita kena buat bulat-bulat dulu. Lepas tu buat 4 segi kat kepala dia. Tu bulat untuk hidung dengan mulut dia. Lepas tu kita buat segitiga untuk kaki lembu itu. Lepas tu kita lukis tempat kelak susu lembu tu. Lepas tu kena lukis ekor lembu juga. Buat lekuk. Lepas tu tambah bulu ekor lembu. Kemudian lukis tanduk lembu. Lepas tu padam semua line yang tak elok. So kita lukis lubang hidung lembu, buat bulat, kemudian hitamkan. Kemudian buat bulat lagi 2 untuk mata lembu. Lepas tu kita lukis kuku lembu. Dan jangan lupa lukis telinga juga. Kemudian kita buat corak kat badan lembu. Kita pulang ikut suka hati. Kemudian siaplah lukisan lembu menggunakan pensel. Dan kita ambil sapi. Kita ikut lukisan yang kita dah buat tadi. Dan kita lorekkan dengan warna hitam kat kawasan corak pada lembu. Kemudian jadilah logo. Jangan lupa like, komen
dan subscribe. Terima kasih.